إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الكرام سلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. Situ. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Ha antum, begitulah kamu wahai para pendebat yang batil. Haulai, mereka itu adalah orang-orang yang berkhianat dan mereka jadaltum anhum fil hayatid dunya, kamu berdebat untuk mereka dalam kehidupan dunia ini, menutupi aib dan pengkhianatan yang mereka lakukan di dunia ini. Faman yujadilillah, maka barang siapa yang akan menentang Allah Ta'ala yang maha membalas, anhum yaumal qiyamah, untuk membela mereka pada hari kiamat dan menutup kesalahan mereka darinya, amma yakunu alaihim wakilah, atau siapakah yang boleh menjadi pelindung yang membela dan menyelamatkan mereka dari azab Allah dan pembalasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man ya'mal su'an, dan singkatnya, siapa yang berbuat kejahatan atau kemaksiatan secara sengaja untuk merugikan orang lain lewat tuduhan dusta dan kebohongan, atau yazlim nafsah, atau menzalimi dirinya dengan keluar dari batas-batas hukum Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa bersengaja untuk mencelakakan orang lain, dan setelah ia menyadari buruknya akibat perbuatannya, kemudian summa yastaghfirillah, dia memohon ampun kepada Allah Ta'ala dengan taubat dan penyesalan yang benar-benar tulus dan penuh kesadaran, maka yajidillaha ghafurar rahimah, dan saya dia akan mendapat Allah Ta'ala memberi taufik sehingga ia bertaubat. Ghafuran, maha pengampun, yang akan mengampuni dosa-dosanya. Lagi pula rahimah, ya Allah, yang maha penyayang, yang selalu siap menerima taubat hamba-Nya sebagai kurnia dan nikmat daripadanya. Ini ayat Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan pengai manusia yang suka bermujadalah dalam membela kebatilan, walaupun mereka berhujah telah tersungkur
kekalahannya, namun mereka tetap berdegil. Maka ada di kalangan mereka orang-orang yang sedar lalu bertobat kembali kepada Allah Ta'ala. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang sangat memurkai dan menyediakan azab besar kepada orang-orang yang kufur, membuka pintu taubat. Walau macam mana sekalipun kesilapannya, akan diberikan keampunan oleh Allah Ta'ala yang bersifat Ghafur, lagi pula Rahim. Ini menunjukkan kepada kita bahawasanya jangan seseorang itu berputus asa. Walau sebanyak mana pun kesilapan, maksiat dan kemungkaran, hendaklah ia selesaikan dengan benar-benar ikhlas, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, memohon istighfar, keampunan. At-taib min az-zam kama la zambalah. Orang yang benar-benar bertaubat dari dosanya seolah-olah ia tidak berdosa. Itu tawaran daripada Islam sendiri. Dia telah Allah SWT meletakkan garis panduan itu. Semurka-murka Allah Ta'ala bila insan itu kembali dengan ikhlas, seikhlas-ikhlasnya bertaubat, dia diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu barang siapa yang memilih meniru akhlak Allah Ta'ala, apa maksud dia? Maknanya dia memilih sifat-sifat yang dia redai Allah Ta'ala, pengampun. Sebab ada orang dia mempunyai sifat hasad, dengki yang tak berkesudahan. Orang dah tersilap, Tuhan boleh ampun, dia tak nak, dia tak mau mengampun. Orang ni dibenci oleh Allah Ta'ala, ya, dia benci Allah Ta'ala bila dia tidak ada sifat pengampun. Banyak mana silap kita dengan kita nak dia silap kita dengan orang silap dengan kita silap dengan Tuhan lagi banyak, ya. Maka Tuhan pengasih penyayang, boleh ampun. Sebab tu bila manusia mengikut akan nafsunya, maka benda-benda ni terbawa dalam kehidupan yang menjahanam, merosakkan di sini. Sebab tu kita kena sedia mengampunkan segala dosa, silap, kesalahan orang kepada kita. Maka insya-Allah di akhirat kita mudah mendapat keampunan daripada Allah SWT yang sangat penting. Kalau dosa tidak terampun, neraka jahanam yang menunggu mereka. Qala Allah Ta'ala, wa man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakimah. Wa man yaksib, dan siapa yang di antara kalian berbuat, mana mengusahakan, melakukan isman, yakni dosa, maksiat, kemungkaran yang mengakibatkan seksa dan azab. Sebab balasan bagi orang yang melakukan kemungkaran, maksiat, yang melanggar perintah Tuhan, sebab ada melanggar dalam bentuk meninggalkan yang disuruh, ataupun langgar dalam bentuk melakukan benda yang dilarang. Itu mana mereka membuat isman. Wa man yaksib isman, maka fa innama yaksibuhu ala nafsi, sesungguhnya dia mengerjakan untuk merugikan dirinya sendiri. Dia mengerjakan maksiat, maka dia yang akan dibakar dengan azab yang amat dahsyat, kerana tampaknya tiada akan keluar dari dirinya sendiri. Wa kana Allah, dan adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha memberi balasan kepada hamba-hambanya, iaitu aliman, maha mengetahui segala yang mereka lakukan,
hakiman, lagi maha bijaksana atas apa yang terjadi pada mereka itu. Di barang siapa yang mengusahakan akan kesilapan dosa, sungguhnya makan diri mereka balik, itu maksudnya. Dan seterusnya Allah menyatakan wa man yaksib khati'ah, wa man yaksib khati'ah, dan barang siapa di kalangan kalian mengerjakan khati'ah, kesalahan maksiat yang terjadi daripada kesalahan yang tidak disengajakan, au isman, atau dia melakukan akan dosa, summa yarmi bihi, summa kemudian yarmi bihi, mereka menuduhkan kepada seorang yang tidak bersalah, ya, dia buat salah, kemudian yarmi bihi bari'an, ya, bari'an, yang tidak bersalah tadi, demi menyelamatkan diri mereka, maka sesungguhnya ia si penuduh telah berbuat buhtanan, melakukan buhtanan wa ismam mubinah, satu kebohongan dan mengada-ngadakan mereka-reka dan dosa yang nyata, yang jelas-jelas meruntuhkan keadilan dan pasti mendatangkan azab. Jadi mana di sini Allah SWT menyatakan peringatan supaya manusia dalam melakukan tindakan dia kena ingat, jangan terburu dengan nafsunya, terburu memuaskan keinginan nafsu dia. Kerana sini siapa yang yaksibhu, dia mengusahakan melakukan benda yang sedemikian tu ala nafsi, atas diri dia sendiri, dia yang menanggung mana. Dan Allah Subhanahu Wa Taala membuka peluang, dia maha mengetahui supaya kita sentiasa berhati-hati. Hakiman, lagi pula dia maha adil dalam melaksanakan sesuatu perkara. Kemudian siapa yang mengusahakan pula kesalahan khati'ah atau dosa isman, kemudian dia menuduh pula, summa yarmi, dia menuduh dengan dia tadi, ya, bari'an faqadih tamala buhtanan, dia menuduh orang yang tidak melakukan. Ini setengah daripada perangai hati yang jahat, dia buat silap, kemudian dia kata orang buat silap. Ada setengah tu dia nak suruh orang buat silap, dia provoke orang macam-macam. Dia api-apikan orang tak ada usik dia api. Lama-lama orang pun ni angin, kan? Bila orang marah kat dia, dia kata orang tu jahat, orang marah, padahal dia lah kepala. Pun ada juga jenis perangai manusia macam ni, ya, perangai manusia yang punca dia satu adalah kekotoran hati dia, ya, punca dia adalah kekotoran hati. Kalau hati yang bersih, sentiasa menghadap Allah, reti bernikmat dengan Tuhan, tak ada masa dia nak main benda-benda macam tu. Tak ada masa, dan tak ada dalam kepala dia perkara-perkara yang sedemikian kotor. Maka perjalanan hidup dia akan cantik apabila mereka mendampingkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaula fadlullahi alaika wa rahmatuh, sekiranya bukan kerana kurnia Allah kepadamu, wahai Rasul yang paling sempurna, dengan menurunkan wahyu, kalau tidak begitu, wa rahmatuhu, dan rahmatnya, dengan memberitahu tentang tindakan mereka menuduh orang yang tidak bersalah, ya. Kalau tidak ada kurnia Tuhan, rahmatnya, jawab dia adalah hammat ta'ifatun minhum au yudilluk, tentulah segolongan dari mereka berkeinginan keras untuk menyesatkan kamu daripada jalan yang lurus dan daripada hukum Allah serta perintahnya, perintah Allah Ta'ala. Maknanya semua itu datang dengan apa? Rahmat. Dengan adanya rahmat, kasih sayang Allah Ta'ala, selamatlah insan itu daripada perkara-perkara yang tersebut, perangai-perangai huduh,
yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Kalau sekiranya tidak ada bantuan, habis. Sebab tu disebut di sini laula fadlullahi alaik. Kalau tidak ada fadlillah dan rahmatnya, kurniaan dan rahmat dia, saya habislah. Lahammat ya ta'ifatun minhum ayudilluka. Tentu segolongan daripada mereka berkeinginan untuk apa? Berkeinginan yang kuat, yang sungguh untuk menyesatkanmu. Rasul pun dia nak sesatkan. Ya Allah, kalau tidak ada bantuan Tuhan, habis. Ya, walhasil kalau Rasul sehebat itu pun sentiasa yang ada pada dia adalah rahmat dan pertolongan Allah, apatah lagi kita yang sangat jauh. Allah. Kemudian wa ma yudhilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min syai'in. Dan setelah datang wahyu dan ilham kepadamu, wahyu daripada Allah SWT kepada Rasul, ilham kepada orang-orang yang saleh atau ilham, ma yudhilluna, mereka tidak menyesatkan dengan tipu muslihat yang mereka lakukan. Bermakna bila ada pertolongan daripada Ta'ala, tidak ada siapa pun yang boleh menyesatkan. May yahdillah fala mudhillalah. Siapa yang Tuhan beri hidayah, tak ada siapa boleh sesatkan dia. Dan begitulah sebaliknya, wa may yudlil fala hadiyalah. Kalau Tuhan sesatkan orang tu, tak ada siapa boleh beri petunjuk. Nabi Rasul pun tak mampu. Dan Nabi Rasul hanya memanggil kita, menyeru dengan cara yang baik, menunjuk jalan yang lurus. Ada pun memasukkan dalam qalbi insan itu hidayat, petunjuk yang dikenali dengan hidayatul muwassilah, itu adalah milik Allah SWT. Ya, tidak dimiliki oleh sesiapa pun. Itulah antara kuasa besar Allah Subhanahu wa taala. Allah. Wa ma yudhilluna illa anfusahum. Mereka tidak menyesatkan dengan tipu muslihat yang mereka lakukan, melainkan diri mereka sendiri ketika petaka dan seksa akibat kedustaan itu berbalik menimpa mereka sendiri. Ya, mereka jalan yang tidak betul, membuat tuduhan yang tidak dibenarkan oleh syarak, mana berperangai huduh, tak nak beriman. Maka semua itu akan kembali kepada diri mereka sendiri, tidak memberi mudaratkan siapa pun. Sebab itu kita dalam menyampai Islam jangan takut apa, kita hanya takut kepada Allah Ta'ala. Ya, apa saja yang membuat tidak ada izin, tak akan berlaku apa. Dan semua itu berlaku dengan izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akidah yang kukuh. Seterusnya Allah Ta'ala menyatakan wa ma yadurrunaka min syai', dan mereka tidak dapat membahayakan, tidak dapat memberi mudarat akan dikau min syai'in, sedikit pun. Ya, dengan bahaya seperti apa pun tak dapat, kerana Allah melindungi mu dari segala tipu muslihat mereka terhadapmu, itu terhadap Rasulullah SAW, dan akan membalas perbuatan mereka. Ini hasil daripada apa sebenarnya? Dalam ayat lain dia berserah, buat Nabi lah orang yang paling hebat, penyerahan, penggantungan hati dengan Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Siapa yang bertawakal betul, bergantung dengan Allah, Tuhan akan kawal dia, Tuhan akan memadakan dia. Maka rasa dapat tawakal bila dia kenal jalan makrifat itu penting. Bila dia makrifat Allah Ta'ala, dia akan kenal dan dia akan bergantung. Orang yang kenal Tuhan, confirm dia akan bergantung, bergayut kuat dengan Tuhan. Dia tak nampak benda yang lain. Itu kalau makrifat disamar, itu kadang-kadang yang dia terbabas banyak. Dia perasan diri dia pegang pada diri dia, pegang pada makhluk dan seumpama. Itu semua kesesatan. Allah. Wa anzalallahu 'alaikal kitaba wal hikmah wa 'allamaka ma lam takun ta'lam.
Seterusnya, dan engkau harus menghindari tipu daya mereka ataupun mendengar kebohongan mereka, kerana Allah SWT telah menurunkan kepadamu dengan segenap kelembutannya, ya, dengan segenap hikmat kelembutan, ia telah Allah datangkan kepada kita kitab. Itulah kitab wal hikmah, kitab yang menjelaskan berbagai kejadian, hukum hakam, hikmah, itulah yang sempurna dan sekaligus menyingkap semua rahsia di balik segala hal. Tuan-tuan bukakan. Pertama kepada baginda SAW, apabila nak dibuka, kalau dia tutup, tak ada lah. Wa 'allamak, dan dia Allah Ta'ala juga yang mengajar kamu akan hakikat ma'rifat itu. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, dan telah mengajar kamu akan hakikat dan makrifat itu. Ta'lam, apa yang kamu ketahui sebelumnya. Wa kana Allah wa kana fadlullahi 'alaika 'azimah, dan adalah kurniaan Allah atasmu dengan bermacam-macam kurnia ini sangat besar, kerana tidak ada kurnia yang lebih besar dari itu. Jika keadaan dirimu di sisi Allah seperti ini, maka janganlah kau pedulikan mereka dengan menolong atau menemani mereka. Mana kalau kita dah kuat, jangan pun dia bergantung bulat dengan Tuhan, dan yakini pertolongan Tuhan akan sampai, ya, dan pertolongan Tuhan amat hebat. Kemudian seterusnya firman Ta'ala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim.